saya nak mengajukan soalan ini kepada Yang Berhormat Menteri berkenaan dengan butiran-butiran di dalam kelulusan yang dibuat sama ada kepada Sabah, Sarawak dan mana-mana negeri dalam Malaysia. Di dalam format jadual, sadar tak Menteri Kewangan, Yang Berhormat Menteri, berkenaan dengan format kelulusan sama ada dalam bentuk geran atau bentuk pinjaman, dan butiran itu disebut tajuk kelulusan itu diberi. Dan kita, saya nak tanya pada soalan kepada Yang Berhormat Menteri, adakah kelulusan ataupun releasing funds to the state dengan izin sama ada mana-mana negeri dalam bentuk pinjaman ataupun dalam bentuk geran, dan di ujung sana di remark sana ada disebut juga untuk pembayaran gaji atau dan sebagainya. Adakah format ini disebut dalam jadual format kelulusan wang kepada negeri-negeri? Sekian, terima kasih. Ini berkaitan dengan Sabah dan Sarawak. Ya, Sabah, Sarawak. Terima kasih. Dia menyimpang sikit daripada soalan ini. Ya. Ya, tak apa. Saya akan cuba memuaskan hati Yang Berhormat dari Pendang. Nampaknya Yang Berhormat daripada Pendang ada udang di sebalik batu dalam soalan ini. Tapi tak apalah, ini kan seorang ahli politik nak main politik biasa. Tapi saya ingin maklumkan kepada Yang Berhormat daripada Pendang bahawa Sabah dan Sarawak tidak pernah meminta bantuan daripada Kerajaan Persekutuan untuk membayar gaji kaki tangan ahli pentadbiran Sabah dan Sarawak. Itu hakikat. Mereka tak pernah minta, seperti negeri-negeri tertentu yang tulis surat secara hitam putih minta bayar wang kerana tak mampu bayar gaji. Terima kasih.